Life could be a dream. Life could be a dream. Okay guys, dah tumpang iklan kejap. Haa ni tengok ni, ada ikat Shopee kat sini. Haa tengok, aku ada macam-macam jual kat sini. Haa kalau korang nak beli, boleh swipe up. Swipe up pula dah. Haa boleh tekan link dekat description ni. Okay, dah kan? Haa okay. Hey guys, make sure you like and share this video and don't forget to subscribe Nash 24. Thanks for watching.